Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Iqbal Abdul Rahman. Nombor matrik 03 DKA 19F1212. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Habib bin Khairi. Nombor kad matrik 03 DKA 19F1100. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Nurdani bin Syahrul Nizam daripada kelas DKA 2C. Nombor matrik saya 03 DKA 19F1101. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hafiz bin Khairi Zaham. Nombor matrik saya 03 DKA 19F1072. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Prinsip penting yang perlu kita kedepankan ketika membahas masalah azali, kejadian iaitu kejadian masa silam atau masalah ghaib secara umum adalah tidak memberikan keperincian tanpa bukti dan dalil yang sahih. Sebab seperti teori tidak bisa dijadikan bahan ukurnya, kerana Allah tidak akan menanyakan masalah ghaib yang kita tidak tahu dan yang tidak disebutkan di dalam dalil. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala mencela kepada mereka yang memberikan pembahasan tentang masalah ghaib yang tidak memiliki bukti. Di antaranya masalah proses penciptaan alam semesta. Di dalam Al-Quran, Allah hanya memberikan keterangan yang umum dan tidak terperinci. Hanya dengan mengetahui secara umum tanpa mengetahui yang terperinci, itu sudah cukup bagi seorang Muslim. Dan Allah menegaskan di dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, anfusihim khalqa wala wal ardi samawati wa wati khalqa ashhadtuhum. Aku tidak menghadirkan mereka untuk menyaksikan penciptaan langit dan bumi dan tidak pula penciptaan diri mereka. Dalam fatwa Syabaqah Islamiah dinyatakan rentang 6 hari yang Allah jadikan waktu penciptaan langit dan bumi sifatnya ialah ghaib. Tidak ada satu pun manusia yang menyaksikannya. Tidak pula makhluk Allah yang menyaksikannya. Sekian. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan meneruskan perbincangan ini. Proses penciptaan alam semesta dalam Al-Quran. Allah Ta'ala menceritakan proses penciptaan alam semesta dalam Al-Quran. Ada yang bersifat global dan ada yang bersifat lebih terperinci. Dalam penjelasan global, Allah menegaskan bahawa Dia menciptakan langit dan bumi selama 6 hari. Allah tegaskan hal ini di satu ayat dalam Al-Quran, iaitu Sesungguhnya Tuhan kalian iaitu Allah, Dialah yang menciptakan langit dan bumi selama 6 hari, kemudian Dia beristiwa di atas arasy. Keterangan lainnya Allah sebut di surah Yunus ayat 3, Hud ayat 7, Al-Furqan ayat 59, Al-Sajdah ayat 4 dan Al-Hadid ayat 4. Di samping penjelasan global, Allah juga memberikan penjelasan lebih terperinci di surah Fussilat ayat 9 sampai 10. Dia berfirman, katakanlah sesungguhnya patutkah kamu kafir kepada yang menciptakan bumi dalam 2 hari dan kamu adakan sekutu-kutunya baginya. Yang bersifat demikian itu adalah Rabb semesta alam. Dan Dia menciptakan di bumi itu gunung-gunung yang kukuh di atasnya. Dia berkatinya dan Dia menentukan padanya kadar makan makanan penghuninya dalam 4 hari. Penjelasan itu sebagai jawapan bagi orang-orang yang bertanya. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya akan meneruskan perbincangan yang telah dibincangkan oleh rekan saya tadi. Okey, makna kata hari. Selanjutnya kita akan memahami makna kata hari yang disebutkan dalam pelbagai ayat. Ar-Rabi Al-Afahani mengatakan maksudnya kata hari dalam bahasa Arab bisa digunakan untuk menyebut rentang waktu antara terbit matahari hingga terbenamnya. Ia juga untuk menyebutkan rentang waktu tertentu. Kerana itulah ulama berbeza pendapat dalam memahami kata hari terkait proses penciptaan alam semesta. Ibnu Katsir dalam Al-Bidayah
wa an-nihayah menyebutkan perbezaan pendapat antara ulama tentang makna hari dalam ayat di atas. Beliau menyatakan ada dua pendapat ulama tentang makna kata hari terkait penciptaan langit dan bumi. Pendapat pertama, maknanya sebagaimana makna hari yang dikenal manusia dimulai sejak terbit matahari hingga terbenamnya matahari. Ini merupakan pendapat jumhur ulama. Pendapat kedua, bahawa satu hari dalam proses penciptaan alam semesta itu seperti 1000 tahun dalam perhitungan manusia. Ini merupakan pendapat yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas, Mujahid, Al-Dakha, Al-Ahbar dan pendapat yang dipilih oleh Imam Ahmad sebagai keterangan. Dalam keterangan beliau yang mengatakan pendapat ini dinilai kuat oleh Ibnu Jarir Al-Tahbari. Di antara ulama yang berpendapat bahawa satu hari sama dengan 1000 tahun adalah Al-Qutubi. Beliau mengatakan dalam tafsirnya bermaksud dalam waktu 6 hari, maksudnya adalah hari di akhirat. Bahawa satu hari sama dengan 1000 tahun kerana besarnya penciptaan langit dan bumi. Sekian dari saya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, saya pula ingin membincangkan tajuk kejadian alam berpasangan-pasangan. Pada 1933, seorang ilmuwan Inggeris Paul Dirac dianugerahi hadiah Nobel di bidang fizik melalui temuannya yang disebut barit. Penemuan itu mengungkapkan bahawa materi diciptakan berpasangan dengan lawan jenisnya. Dalam buku Al-Quran versus Sains Moden menurut Dr. Zakir Naik Kaya Ramadhani, Dirac menyebutkan contoh sebuah elektron antimateri akan bermuatan positif sedangkan protonnya bermuatan negatif. Fakta ini ia ungkapkan dalam sebuah sumber ilmiah setiap partikel memiliki arti partikel dengan muatan yang berlawanan dan hubungan ketidakpastian, mengatakan kepada kita bahawa penciptaan berpasangan dan pemusnahan berpasangan terjadi di dalam vakum di setiap saat, di setiap tempat. Jelasnya sesungguhnya jauh sebelum Paul Dirac menemukan fakta ini, Al-Quran yang diturunkan sekiranya 14 abad lalu telah menyampaikan hal tersebut. Dalam salah satu Al-Quran, Allah berfirman bahawa segala sesuatu diciptakan berpasangan-pasangan. Maha suci Tuhan yang telah menciptakan pasangan-pasangan semuanya, baik dari apa yang ditubuhkan oleh bumi dan dari diri mereka maupun dari apa yang tidak mereka ketahui. Bunyi surah Yasin ayat 36. Penciptaan pasangan yang terjadi pada materi dan energi ternyata memiliki hikmah yang besar. Adanya pasangan muatan positif dan negatif memungkinkan terjadi arus elektrik. Tak hanya dari sisi materi, Al-Quran juga menerangkan bahawa manusia diciptakan secara berpasang-pasangan. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia secara berpasangan-pasangan agar dapat berkembang biak. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah dia menciptakan untukmu isteri-isteri dari jenismu sendiri supaya kamu cenderung dan merasa tenteram kepadanya dan dijadikannya di antaramu rasa kasih sayang. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang berfikir. Surah Ar-Rum ayat 21. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.